Saya seorang ayah kepada seorang anak yang baru mengalami masalah di salah sebuah sekolah di Bandar Ipoh, di mana nama sekolahnya ialah SMK Bandar Baru Putra. Tujuan saya membuat aduan pada hari ini ialah demi untuk mendapatkan keadilan untuk isteri saya yang mengajar di sekolah yang sama. Apa yang ingin saya kemukakan di sini adalah sebenarnya masalah ini adalah berkaitan dua orang pelajar, seorang anak saya dan seorang pelajar lain, di mana pelajar tersebut telah menggunakan perkataan yang sensitif yang menyentuh sesuatu perkawaman. Beliau menggunakan perkataan seperti paria, negro, selepas pukul 5 muka tak nampak, baju terbang di awan dan sebagainya. Pada pendapat saya, perkara-perkara ini adalah terlalu sensitif, tambah lagi kalau ianya berlaku di salah sebuah institusi pembelajaran. Jadi kerana masalah ini, saya telah pergi ke sekolah berjumpa dengan guru disiplin untuk bertanya kenapa perkara sebegini berlaku. Apa yang guru disiplin itu berkata, nama beliau ialah Cikgu Khairul. Apa yang beliau berkata, menggunakan perkataan negro adalah tidak salah, yang membuatkan saya terasa sedih dan memang tersinggung kerana setelah negara kita merdeka selama beberapa tahun dah, tetapi kita masih mempunyai masalah perkauman. Jadi saya tanya dekat beliau, adakah salahnya sekiranya seorang guru memberi kaunseling kepada pelajar tersebut supaya tidak menggunakan perkataan-perkataan sensitif? Maka beliau tidak memberi sebarang pendapat. Bukan sahaja itu, saya telah juga memberi beberapa cadangan kepada pihak sekolah supaya kita dapat membendung masalah isu-isu perkauman ini bersama. Contohnya, kenapa kepada pelajar-pelajar yang mempunyai masalah perkauman yang suka mengungkitkan isu-isu perkauman diberi kaunseling oleh pihak sekolah supaya mereka lebih insaf dan sedar bahawa ini merupakan satu perkara yang terlalu sensitif di kalangan masyarakat kita. Tetapi malangnya, pendapat saya tidak diterima oleh pihak sekolah. Yang kedua, kenapa semasa kejadian itu guru kelas tidak berada di kelas? Maka tidak ada jawapan diberi oleh pihak pentadbiran. Justru saya pun telah balik ke rumah dan perkara ini seperti biasa tidak mempunyai penyelesaian. Tetapi pada satu hari bulan Mac 2011, iaitu minggu lalu, saya digemparkan dengan satu berita di mana isteri saya ditukarkan dari sekolah itu yang memang sama sekali tidak mempunyai kaitan dengan prestasi pengajaran beliau, kerana beliau merupakan seorang guru yang begitu rajin dan sentiasa mendampingi pelajar-pelajar tak kira kaum Melayu, Cina dan India. Tetapi hanya kerana saya sebagai suami menyuarakan pendapat saya kepada pihak sekolah, isteri saya telah dijadikan mangsa. Kenapa begitu? Tiada siapa yang dapat memberi jawapan hingga ke hari ini. Saya juga ingin memberitahu, sekiranya perkara ini berlarutan, maka kita akan kehilangan guru-guru yang berwibawa yang dapat mendidik anak-anak kita ke arah kemajuan yang lebih baik. Jadi selepas mendengar berita ini, saya telah menelefon Pejabat Pendidikan Daerah Kinta Utara bertanya dengan Tuan Abdul Syakir kenapa perkara sebegini berlaku. Jadi apa yang beliau memberitahu pada saya ialah isteri saya, pengetua memberitahu kepada pihak PPD bahawa isteri saya berada dalam kategori access teacher. Pada pendapat saya, benda ini sama sekali tidak benar kerana isteri saya mengajar 28 jam setiap minggu mata pelajaran matematik dan civic. Tetapi bagaimana beliau boleh dikategorikan dalam kategori access teacher, yang pertama. Yang kedua pula, sebagai guru tingkatan, guru pengawas, guru perpustakaan dan ketua pengangkat sekolah SMK Bandar Baru Putra. Jadi memang tidak betul apa yang saya dapat tahu daripada pihak PPD yang mengatakan bahawa isteri saya merupakan guru yang akses. Jadi saya tidak ada cara lain hanya untuk membela beliau kerana masalah saya untuk menyuarakan pendapat saya kepada pihak sekolah, isteri saya ditukar keluar. Jadi saya telah menghantar surat kepada kebanyakan individu ataupun pegawai-pegawai yang merupakan tunggak utama dalam dalam pendidikan. Contohnya, saya telah menyuarakan pendapat ini kepada Adun S. Wirasinghe,
juga kepada NUTP, juga kepada Jemaah Nazir dan juga kepada Pengarah Pelajaran Negeri Perak untuk mendapat penjelasan kenapa isteri saya ditukar dengan serta-merta tanpa sebarang sebab yang munasabah. Jadi hingga ke hari ini, saya masih tidak menerima sebarang berita dari mereka mengenali perkara ini. Harapan saya semoga perkara sebegini tidak berlaku kepada kita, terutamanya masyarakat India yang ingin menyuarakan pendapat atau memberi cadangan demi kebaikan anak-anak kita semua. Ini bukan saja untuk pihak guru tetapi kepada pihak pelajar-pelajar sekalian. Cobalah merenungi, kita telah mencapai kemerdekaan tetapi mengapakah sejak kebelakangan ini perkara-perkara yang menyentuh isu-isu perkawaman berlaku di negara kita? Sejak kebelakangan ini, isu-isu perkawaman timbul di merata di Malaysia, terutama di sekolah. Adakah ini selepas pengenalan buku Interlok? Sebenarnya isu perkawaman ini sebenarnya telah lama tiada di negara kita. Tetapi seperti mana yang saudara kata, memang benar. Sejak isu Interlok ini diutarakan di dalam kabinet, di mana-mana sahaja, jadi kita pelajar-pelajar kita mula merasakan benda ini adalah satu bahan percakapan di peringkat sekolah rendah maupun di peringkat sekolah menengah. Jadi kalau kita dapat selesaikan masalah Interlok dengan bijak dan dapat membendung benda-benda ini daripada berleluasa, maka tidak hairanlah kita pelajar-pelajar serta para pendidik tidak akan menghadapi masalah di sekolah. Kalau tidak, setiap hari, setiap minggu, setiap bulan kita akan melalui masalah sebegini. So, apa pendapat Cik Menyandi untuk memendung buku Interlok? Untuk mengubah saya atau mengharam terus di sekolah? Kalau tanya saya, benda ini dah berlaku. Jadi membuat pengubahsuaian pada buku tidak akan membawa sebarang impak kepada kita rakyat Malaysia. Jadi tak salah kalau kita memberi pendapat ataupun memberi komen supaya buku ini terus dikecualikan daripada penggunaannya di Kementerian Pelajaran Malaysia. Jadi saya tidak hairanlah buku ini tak perlu digunakan. Kita boleh tukar dengan banyak buku. Kita ada Zon A, Zon B, Zon T, C dan Zon D yang menggunakan buku-buku yang berlainan tajuk. Apa salahnya kerana masalah ini kita keluarkan buku Interlok dan diganti pula dengan buku yang digunakan di Zon A? Tak jadi masalah. Saya sebagai pengadu yang pergi bertanya mengenali masalah anak saya tetapi isteri saya telah dimangsakan, yang tidak masuk akal sama sekali. Mengapa pengetua menyalahgunakan kuasa untuk melakukan perkara-perkara sebegini? Sebagai seorang warga negara Malaysia yang telah hidup di Malaysia selama 32 tahun, kenapa perkara sebegini berlaku kepada saya sebagai seorang India? Sedangkan perkara ini tidak berlaku kepada seorang warga negara Cina ataupun Melayu. Kita menggunakan konsep satu Malaysia. Kalau sekiranya kita gunakan konsep satu Malaysia, perkara-perkara seperti ini tidak sepatutnya berlaku. Di manakah keadilan, di manakah kebenaran kita dalam hidup sebagai satu rakyat di Malaysia? Bagaikan cogan kata yang dialu-alukan oleh pemimpin Barisan Nasional kita, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Tapi dalam konteks saya, ianya berlainan. Kroni didahulukan, keinginan diutamakan.